Saya tak cakap lagi tentang Filipina dengan sejarah keagungan Islam di Manila yang akhirnya menjadi sebuah negara Kristian akibat daripada penjajahan Spanyol, kemudian Amerika, kemudian kehidupan Islam di sana telah hancur. Tinggallah di beberapa pulau miskin yang akhirnya diserap dengan pemikiran-pemikiran yang menyebabkan sebahagian umat Islam Filipina digelar pengganas. Asalnya mereka adalah pemilik negara Filipina. Tuan sekalian, itu tidak mengambil tempoh yang lama, hanya sekitar 100 tahun. Kalau Manila itu tempohnya 200 tahun untuk dikristenkan sepenuhnya, 200 tahun. Sekarang ini dengan teknologi yang makin hebat, perkara-perkara yang telah mengambil masa 200 tahun mungkin boleh dilaksanakan dalam tempoh 20 tahun saja. Sebab itulah penting untuk kita beri perhatian serius kepada kehidupan sebenar umat Islam di Nusantara ini. Apa yang sedang kita hadapi, siapakah para pemimpin-pemimpin, dari manakah pemimpin itu lahir dan diberi kekuasaan politik ke tangan mereka, apa yang mereka lakukan di negara-negara umat Islam. Akibat daripada itu, apakah yang telah terjadi kepada kehidupan kita. Ada seorang tokoh politik beritahu saya, kalau berlaku tabiat atau kecenderungan tanpa halangan umat Islam menjual tanah, sama ada di Indonesia, di Malaysia, di Thailand, di mana-mana wilayah umat Islam, kegairahan jual tanah atas tawaran yang tinggi, tidak mustahil 10 atau 20 tahun lagi umat Islam tak ada lagi tanah. Kita terpaksa menumpang di negara yang asalnya negara kita, tetapi oleh kerana tidak ada satu dorongan ataupun pandangan ataupun hukum semasa yang dikeluarkan oleh cendekiawan Islam, berdasarkan perkara yang sedang berlaku, diunjurkan 10 atau 20 tahun lagi atas kegairahan ini, umat Islam tidak ada lagi tanah di tanah milik mereka. Mereka terpaksa menumpang di bangunan-bangunan tinggi karena tanah telah menjadi milik orang. Adakah ini akan menjadi tema kepada perbincangan ketah-ketah kita pada persidangan yang selanjutnya? Saya rasa ini lebih penting, karena umat yang kehilangan tanah, umat yang kehilangan wilayah, akhirnya mereka akan dikuasai, kita akan diusir. Itu mustahak untuk diberi pertimbangan dalam kalangan para cendekiawan dan cerdik pandai. Tak masuk lagi bab ekonomi, wilayah-wilayah strategi ekonomi yang dikuasai sepenuhnya. Tinggal kepada umat Islam ni wilayah-wilayah yang gersang, yang bercucuk tanam, menghasilkan makanan untuk diberi makan kepada orang-orang kaya yang menguasai kedudukan wilayah-wilayah strategik dengan kekayaan dan penguasaan ekonomi. Itu jauh lebih penting untuk diberi perhatian oleh kita umat Islam. Tuan-tuan sekalian, saya harap tuan-tuan tidak serik untuk datang ke Kedah lagi. Kemungkinan boleh dibuat kolaborasi antara cerdik pandai di wilayah Nusantara ini. सिख ईसाई सबको मेरा सलाम, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको मेरा सलाम। चलिया मेरा नाम, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई सबको मेरा सलाम। Dalam hidup Allah jadikan susah dan payah jadi cobaan bagi yang